Selamat malam Sarawak. Hari ini 21 November jam 8 malam. Ini berita DD Weekly dan kita berasa bangga kerana dapat bersama dengan anda semua sekali lagi. Saya Karen Bong akan membawa rangkuman berita utama yang berlaku di Sarawak di sepanjang minggu ini dalam tempoh 14 hingga 20 November untuk perhatian anda semua. Saya mulakan dengan berita ini. Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Uga MBAS yang menjalani pembedahan kecil bagi membuka arteri jantung pada Selasa lepas kini dalam keadaan stabil. Berikutan pembedahan itu, beliau yang juga pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS kini berehat di salah sebuah hospital swasta di Kuching dan akan bercuti rehat selama sebulan. Pada Khamis lepas, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg telah meluangkan masa menziarahi timbalannya itu. Kedua-dua pemimpin negeri itu kelihatan ceria pada pertemuan itu. Dalam pada itu, timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dr. James Jemut Masing telah dilantik memangku jawatan pengerusi JPBNS untuk tempoh sebulan mulai 18 November hingga 17 Disember 2020. Pemain Sape Alina Murang dicalonkan dalam Festival Video Music Buenos Aires 2020 untuk dua kategori anugerah iaitu Video Antarabangsa Terbaik dan Gaya Terbaik. Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah menerusi satu kenyataan selesa lepas berkata pencalonan tersebut menunjukkan bakat seni serta muzik Alina yang hebat. Katanya ia dapat dilihat menerusi video muziknya yang bertajuk Midang-Midang yang menggambarkan gaya fesyen berwarna-warni dan unik yang dimiliki di Sarawak. Menurut Abdul Karim, pencalonan ini sangat bermakna bagi semua penduduk di Sarawak terutamanya apabila cerita mengenai komuniti tempatan yang unik kini dikongsi di platform muzik antarabangsa. Festival Music Music Buenos Aires 2020 di Argentina akan diadakan secara maya pada 27 hingga 29 November kelak. Abdul Karim percaya berjuta-juta netizen dijangka mengikuti prosiding tersebut di pelbagai platform media sosial dan ini akan mendorong kemajuan Sarawak sebagai destinasi pelancongan untuk masa depan dan seterusnya. Dengan lebih dari 29,000 tontonan di YouTube, beliau berharap video muzik Alina akan terus menarik perhatian seluruh dunia untuk melihat banyak tempat pelancongan yang ditawar di Sarawak. Seterusnya, kami bawakan sedikit perkembangan di Miri. Pusat dialisis buah pinggang KDC di Permi Jaya Miri yang bernilai RM5.43 juta dijangka siap menjelang Mac depan. Menteri Pengangkutan Datuk Lee Kim Shin berkata siap kelak ia mampu menampung keperluan perubatan 125 pesakit. Katanya ia memberi manfaat kepada pesakit dari kawasan utara bandaraya seperti Kuala Baram, Senadin, Lutong, Tudan, Permi Jaya dan kawasan sekitarnya tanpa perlu ke KDC Miri di pusat bandar. Menurut beliau, tahap kemajuan pembinaan kini adalah sebanyak 50% selepas tertangguh berikutan penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP sejak Mac lalu. Pusat dialisis yang dibina di atas tapak seluas 3 ekar itu nanti bakal menjadi pusat dialisis terbesar di negeri yang dilengkapi dengan 40 mesin dialisis. Semua sekolah rendah di Sarawak akan disediakan dengan komputer Raspberry Pi tahun depan menurut Menteri Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi Dato' Amat Michael Mangin Jawong yang melibatkan 1,265 buah sekolah rendah di Sarawak dan setiap sekolah akan disediakan dengan beberapa unit.
komputer Raspberry Pi ini katanya adalah lebih efektif dan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Oping telah meluluskan peruntukan RM12 juta bagi membeli komputer tersebut. Jelas beliau, kerajaan telah membuat perjanjian dengan Sarawak Information System Sdn Bhd Science yang akan membekal semua komputer Raspberry Pi itu. Walau bagaimanapun katanya, berkemungkinan berlaku sedikit kelewatan dalam mendapatkan Raspberry Pi yang ditempah dari England kerana pandemik COVID-19. Didi Weekly berehat sebentar. Seterusnya nanti saya bawakan berita politik. Menteri Belia dan Sukan Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah membidas tindakan pihak pembangkang yang mewawarkan bahawa Rang Undang-Undang Perlembagaan Sarawak Pindaan 2020 yang diluluskan pada persidangan Dewan Undangan Negeri DUN yang lepas ada kesilapan. Menurut beliau, tindakan pihak pembangkang tersebut adalah bermotifkan politik yang bertujuan untuk mengelirukan rakyat. Walaupun rang undang-undang ini telah diluluskan dengan lebih 2/3 penyokong, kata Abdul Karim, pihak pembangkang masih lagi bertindak mewawakan bahawa orang bukan Sarawak masih lagi boleh bertanding pada pilihan raya. Katanya, andaian pihak pembangkang hanyalah cetusan daripada pemikiran mereka sahaja. Jelas beliau, dari sudut perundangan, andaian tersebut tidak akan terjadi kerana niat pindaan rang undang-undang apabila dibawa ke DUN tidak melihat dari perspektif itu. Bagi Abdul Karim, rang undang-undang pindaan 2020 itu adalah lengkap dan niatnya ialah hanya mereka yang ada hubung kait dengan Sarawak, iaitu rakyat Sarawak yang sah sahaja, layak bertanding dan menjadi wakil rakyat. Dalam pada itu, Abdul Karim yang juga Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan berharap rang undang-undang pindaan 2020 itu dapat diwartakan sebelum pilihan raya negeri ke-12. Katanya, walaupun ia telah melalui proses di DUN dan diluluskan, rang undang-undang tersebut memerlukan tempoh masa sebulan atau beberapa minggu untuk diwatakan. Tambah beliau yang juga naib Presiden Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB, niat pindaan undang-undang itu seiring dengan polisi gabungan parti serak GPS untuk melindungi hak Sarawak. Mengulas isu yang sama, pengurusi DAP Chong Tien Jen menerusi satu kenyataan pada 15 November lepas mendakwa rang undang-undang pindaan 2020 itu akan membenarkan individu bukan rakyat Sarawak untuk bertanding di dalam pilihan raya. Justeru katanya, dakwaan GPS dan SUPP bahawa pindaan tersebut untuk melindungi hak Sarawak adalah semata-mata untuk mengelirukan rakyat. Dengan pindaan itu, dakwa Chong yang juga ADUN Kota Sentosa, individu yang lahir di Sarawak namun bukan rakyat negeri ini masih boleh menjadi calon di dalam pilihan raya negeri. Pemuda Parti Bersatu Rakyat Sarawak SUPP menyahut cabaran debat Presiden Parti Sarawak Bersatu PSB Datuk Seri Wong Soon Koh berhubungan rang undang-undang pindaan 2020 Perlembagaan Sarawak yang diluluskan Dewan Undangan Negeri DUN pada minggu lepas. Ketuanya Michael Tiang berkata, beliau menyahut cabaran itu dan menganggapnya satu peluang untuk menjelaskan kepada rakyat negeri bahawa pindaan itu tidak menceroboh hak-hak Sarawak. Menurut Michael, hanya rakyat Sarawak yang sah sahaja layak menjadi calon pada pilihan raya negeri.
Jelas beliau, sekurang-kurangnya salah seorang daripada ibu bapa calon hendaklah rakyat Sarawak yang lahir di Sarawak dan calon juga bermastautin Sarawak. Dengan kata lain, katanya, niat pindaan ialah bukan warga Sarawak, semestinya bukan rakyat Sarawak, walaupun individu tersebut lahir di Sarawak. Namun katanya, rakyat Sarawak walaupun tidak lahir di Sarawak, status ibu bapa beliau memadai untuk melayakkannya bertanding pada pilihan raya seterusnya menjadi wakil rakyat. Jabatan Custom Diraja Malaysia JKDM Sarawak berjaya mematahkan cubaan menyeludup masuk 250,500 kilogram ayam beku baru-baru ini. Pengarahnya, Herman Shah Abdullah menerusi satu kenyataan pada Khamis lepas berkata kesemua ayam beku tersebut dianggarkan bernilai mencecah 1.031 juta ringgit. Ia disyaki diseludup masuk tanpa permit import serta sijil halal yang sah. Menurutnya, kegiatan tersebut terbongkar hasil risikan dan operasi khas Ops Unicar di Pelabuhan Bintulu pada 11 November lepas. Jumlah cukai yang terlibat dianggarkan sebanyak RM412,000 dan kesemua barangan tersebut kemudiannya disita dan dibawa ke stor penguatkuasaan JKDM Bintulu. Sebagai penutupan, saya bawakan perkembangan terkini COVID-19. Sarawak merekodkan 23 kes positif baru COVID-19 di sepanjang tempoh 14 hingga 20 November sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan kes kepada 1,055. Terdapat 6 kluster yang masih aktif di Sarawak iaitu kluster Besi, kluster Jalan Ebo, kluster Baki, kluster Selada, kluster Green Hill dan kluster Wisma Sebakas. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS memaklumkan daerah Kuching kekal berstatus merah dengan jumlah keseluruhan seramai 84 kes jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari yang lepas. Manakala daerah Miri dan Lawas juga kekal berstatus kuning dan 37 buah daerah yang lain di Sarawak kekal berada dalam status hijau. Dalam pada itu, pengurusi JPBNS Dato' Amar Douglas Uga Embas pada satu sidang media 16 November lepas berkata pusat tuition dan tadika di kawasan zon hijau negeri ini dibenarkan beroperasi mulai 17 November. Dengan pengoperasian semua pusat tuition serta tadika di zon hijau ini, Uga yang juga Timbalan Ketua Menteri mengingatkan para pengusaha untuk mematuhi prosedur operasi standard SOP yang dikeluarkan termasuk bagi sektor peruncitan. Sekian sahaja berita Didi Weekly buat kali ini. Salam sejahtera dan terima kasih kerana telah bersama kami.